Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Nur Syakira binti Mat Isa yang bernombor matrik KB 2309-24675. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Aida Balkis binti Nur Alam. Nombor matrik saya KB 2307-22989. Hai, nama saya Nurul Ain Natasha binti Zainuddin, bernombor matrik KB 2309-24676. Kami pelajar Unita Kota Baru dari program Diploma Pendidikan Awal Kanak-Kanak dan mengambil subjek Etika dan Peradaban. Kami akan menerangkan tentang etika dalam kehidupan harian. Terdapat beberapa subtema yang perlu kami ulaskan. Saya akan menerangkan serba sedikit tentang etika dalam kehidupan harian kita. Etika dalam kehidupan harian adalah seperangkat nilai dan prinsip moral yang mengatur perilaku manusia dalam berbagai situasi. Etika dalam kehidupan harian juga berperanan penting dalam kehidupan seharian kita semua. Ia menjadi landasan interaksi sosial yang sihat. Soalan pertama, interaksi sosial. Dalam interaksi sosial, etika berfokus pada prinsip kesopanan dan penghormatan. Hormat mencerminkan penghargaan terhadap keberagamaan dan nilai-nilai individu. Sementara itu, kesopanan pula melibatkan tindakan yang terhadap memastikan komunikasi yang menghormati. Selain itu, menciptakan lingkungan sosial yang menyenangkan dan menerima norma-norma perilaku yang diterima secara luas. Dengan memahami dan mengamalkan kedua aspek ini, kita dapat membentuk hubungan interpersonal yang saling menghormati dan memperkuat ikatan sosial yang positif. Soalan kedua pula ialah etika dalam perniagaan. Dalam konteks perniagaan bermaksud etika menuntut penolakan daripada perilaku yang merugikan. Sebagai contoh, berlakunya penipuan, rasuah dan berlakunya perkara yang tidak bermoral. Antara cara untuk menghindari penipuan ialah memastikan pentingnya kejujuran macam dalam transaksi. Contoh lain ialah menjaga integritas, menolak rasuah dan menghindari perkara yang tidak etis. Antara contoh tersebut, kita dapat membantu lingkungan bisnes yang adil dan dapat dipercayai orang ramai. Etika dalam bisnes adalah landasan utama untuk bertanggungjawab. Selain itu, terpercaya dengan customer, pelanggan, untuk menjaga reputasi perusahaan, dengan kata mudah, menjaga nama baik bisnes. Saya akan menerangkan tentang menerangi masalah etika, isu-isu seperti diskriminasi, keganasan dan pencemaran alam sekitar, dan juga etika dalam pendidikan. Bagaimanakah peranan pendidik dalam mengajar dan mempromosikan etika di dalam kalangan generasi muda? Menerangi masalah etika, isu-isu seperti diskriminasi, penerapan kebijakan anti-diskriminasi dan anti-keganasan boleh mendorong pemerintah dan organisasi untuk mengadopsi kebijakan anti-diskriminasi dan anti-keganasan yang kuat untuk memastikan penegakan hukum yang efektif terhadap pelanggaran kebijakan tersebut. Pencemaran alam pula dapat mengedukasi masyarakat tentang praktik-praktik ramah lingkungan dan mengurangkan sampah, menyelenggarakan kampanye untuk mengurangi penggunaan bahan kimia berbahaya dan limbah industri. Itu sahaja untuk menerangi masalah etika. Pendidikan memiliki peranan kritis dalam mengajar dan mempromosikan etika di dalam kalangan generasi muda. Sebagai contoh, pendidikan nilai dan moral di sekolah dapat menyelenggarakan program pembelajaran khusus yang memasukkan nilai-nilai etika dan moral ke dalam kurikulum.
Seterusnya, model perilaku guru amat memain peranan penting sebagai model perilaku etis bagi pelajar. Sikap dan tindakan guru amat memberi contoh yang positif. Mengintegrasikan etika dalam mata pelajaran dapat menyelipkan pertimbangan etika dalam berbagai mata pelajaran seperti ilmu, pengetahuan, sejarah dan bahasa. Seterusnya, pendidik dapat fokus pada pengembangan keterampilan sosial dan empati untuk pembangunan hubungan yang sihat dan saling menghormati. Memasukkan pendidikan digital, etika dan membantu pelajar memahami tanggungjawab mereka di dunia digital, termasuklah penggunaan media sosial dan teknologi. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang teknologi dan etika digital. Hubungan antara teknologi dan etika digital semakin penting dalam dunia digital yang semakin berkembang. Etika digital merangkumi prinsip dan nilai moral yang membimbing tingkah laku dan penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi. Berikut adalah aspek utama hubungan antara teknologi dan etika digital. Antaranya ialah kita perlu memastikan privasi telefon bimbit kita selamat. Terdapat banyak masalah dalam mengendalikan data peribadi, pelanggaran privasi dan juga perlindungan terhadap serangan cyber. Serangan cyber ialah seperti buli cyber. Kita perlulah memastikan bahawa pengguna mempunyai kawalan ke atas maklumat peribadi mereka dan melindungi keselamatan mereka dalam talian. Oleh itu, kita perlulah memastikan teknologi digital digunakan secara beretika. Hal ini adalah tanggungjawab kita sebagai pengguna teknologi digital di atas dunia ini. Etika digital ialah asas penting untuk memastikan pembangunan teknologi yang memberi manfaat kepada semua masyarakat secara adil dan juga secara bertanggungjawab. Itu sahaja penerangan daripada saya. Terima kasih. Itu sahajalah penerangan daripada kumpulan kami. Harap semua dapat mengambil ikhtibar apa yang kami sampaikan. Sekian, terima kasih.